Brilliant move. And on bad situation for Flushy, you almost want to say, because Sinise knows exactly what's going on, Flushy. No visa. Wazi bodoki aku. Bodoh gila dulu, babi. Aku nak bisa. Aku dah bisa. He's going to do great there. Ooh, Flusha almost sees Exist, has his back to him. Yeah, I don't know what Babi is doing. Hey. Bodoh, aku nak Unistar CSGO, Babi. Bodoh. Macam bodoh aku tengok video ni. Bodoh lah video ni buat aku nangis, babi lah. Dah lah, Asimu lalu babi tadi. Asimu lalu. Asimu. Aduh. Babi. Fak lah bodoh. Aku nak pisau, babi. Weh, naik ke lagi? Star Trek! Star Trek, bodoh. Aku dengar kau cakap dalam video. Weh, aku nak ambil barang kakak aku je.